Dalam satu rakaman video, kelihatan sekumpulan budak lelaki sedang berada di tepi jalan raya apabila tiba-tiba seekor anjing berwarna putih datang menghampiri mereka. Situasi itu menakutkan mereka dan membuatkan kanak-kanak itu berlari bersama untuk mengelakkan dikejar anjing. Tetapi ketika sedang berlari, salah seorang daripada mereka berlari pula ke arah berbeza menyebabkan anjing itu terus mengejarnya seorang diri. Di komen, netizen memberikan pelbagai reaksi memikirkan nasib kanak-kanak tersebut. Malah ada juga yang memberikan tips untuk mengelakkan daripada dikejar anjing.